Setahun kerajaan perpaduan, 4,900 projek infrastruktur awam dan sosioekonomi berjaya dilaksana Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT. Demi kesejahteraan rakyat, Menterinya Ngau Kuo Ming berkata usaha itu akan terus dipergiat sehingga mencapai sasaran 20,000 projek dalam tempoh 5 tahun akan datang. Pertama kali berjaya mencipta sejarah telah pun melaksanakan projek-projek ke infrastruktur awam, sosial ekonomi termasuk pasar awam, tandas, longkang sebanyak 4,900 projek telah pun berjaya kita siapkan menjelang bulan depan. Ini merupakan satu rekod tertinggi dalam sejarah dan tahun depan kita akan mempergiatkan lagi usaha ini untuk pastikan target saya dalam 5 tahun kita akan menyempurnakan 20,000 projek-projek infrastruktur awam. Selain itu, tambah beliau dalam tempoh setahun ini, KPKT juga diiktiraf sebagai kementerian bertaraf platinum berprestasi paling tinggi. Juga membina 3 kios bertenaga solar untuk penjaja kecil sekaligus menikmati 6 bulan percuma bil elektrik.